Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. Semalam ni Zul akan buat review untuk crypto market dan juga sedikit technical analysis untuk kita tengok ke manakah arah pergerakan market. So hari ni market pembuat sudah membuat amat aktif, very good untuk market. So nanti Zul akan terangkan ke TA. So guys, sebelum tu pergi terus lagi untuk video ni, so please like, please subscribe untuk siapa yang belum like dan subscribe untuk tengok lebih banyak video mengenai review market dan sedikit technical analysis, which is Zul ajar free je kat sini, which is guys, please like dan please subscribe. So guys, let's go. Kita pergi ke coin market cap dan tengok review apakah yang telah berlaku untuk tempoh pagi tadi hinggalah ke malam ini. Which is apa kita tengok coin market kat sini, tu nampak ialah berlaku peningkatan yang agak banyak itu untuk market cap sampai still 1.6, which is kita tengok total masih belum cukup 24 hour. 24 hour lah pukul 8 pagi besok, tapi kita dah tengok increasing sebanyak 7.48%, very good untuk di petanda bahawa banyak money flow balik ke dalam coin, dalam crypto. And then kita tengok volume still dalam peningkatan dalam 125 bilion, which is sebenarnya tengok dalam 80 bilion dan 90 bilion ya, which is very good. And then apa yang tu nak tengok sangat sini adalah BTC dominant increase sebanyak hampir 44%, 43.6%. So macam tu cakap sebelum ni, kita market dah kembali normal, which is sekiranya BTC dominant naik, so kita tengok BTC pun harga akan naik. So which is dominant BTC naik, and then BTC harga pun akan naik. So which is very good lah. Which is itu petanda-petanda bahawa bull untuk BTC dah regain balik. So lagi tu kita secara ringkas untuk harga semasa untuk coin-coin, untuk coin di dalam crypto market. So kita tengok BTC pukul sekarang adalah pukul 6.30. So record 6.5. So tengoklah price sekarang adalah 38.1k, which is increase almost dalam 24 hours 10%, 10.15%, which is very good. Ethereum pun regain almost 3%, which is kita tengoklah kenapa BTC dominant naik, sebab apa majority duit tu flow ke dalam Bitcoin. Dan kita tengoklah yang lain tu semua bawah 5% lah, which is Polkadot yang satunya 10%, very good 10%. Kita tengok kalau Matic also 1%, which is tak banyak lah, which is macam cakap coin market cap sekarang ni adalah lebih tertumpu kepada pembelian dalam bentuk BTC. Sebab itulah kita tengok yang altcoin lain agak slow lah pergerakan kenaikannya. Okay, tak boleh yang penting kat sini. So lebih penting adalah di di graph. So let's go, kita ke graph. So apa yang tu nak tunjuk dulu adalah di dominant BTC, apa yang dah berlaku di dominant BTC. So let's see adalah siapa yang nak tahu ini ada box besar ni. Box besar ni apalah? Ini adalah box support, which is akan ke weekly. So inilah box support yang lebih besar. Kita berada di kawasan support. Okay, price di kawasan support dan resistance-nya adalah di kawasan atas, very big lah. So ini weekly. So weekly kalau nak kita monitor agak lama lah, candle dia 1 week baru close. So kita akan pergi 4 hours. So tengok lebih detail ke macam manakah ke arah pergerakan market untuk seterusnya. So kita tengok macam mana pagi tadi tu tinggal lah dominan hanya dalam 41, 42. So lebih kurang dalam kawasan ini. Right, 41, 42 gini. And then kita tengok ini melakukan peningkatan yang besar lah. Macam cakap market dah kembali normal, petanda-petanda bullish. So market bila dominan naik, and then kita tengok di BTC pun agak naik. So sebelum ni macam 2 bulan lepas, apa yang kita tengok dia terbalik. Sekiranya BTC dominan naik, BTC harga akan turun. So which is itu petanda bahawa bearish market. So now kita ada tanda-tanda bahawa kita dah regain balik bullish. So very good. So sekarang ni kita tengok manakah price akan pergi. So minor resistance dah pun break. So apa yang tu nak tengok sekarang ialah kita ada inilah main resistance kat atas, to swing high to swing low. So siapa tak tahu, ambil Fibonacci, swing high to swing low, swing high to swing low. So kita akan buat satu box antara 0.7 dan 0.6. Ini adalah golden packet. So ini yang dah buat. So ini adalah kawasan resistance. So apa yang tu nak tengok sekarang ialah price sampai ke kawasan ini. Right, price naik ke kawasan sampai resistance. Dengan tengoklah apakah berlaku pada resistance, apa rebound balik ke bawah ataupun berlaku breakout ke atas, which is macam cakap sekarang ni kalau dominan naik, which is very good untuk BTC. So itu pergerakan BTC. So let's go, kita pergi ke Bitcoin. So tengok apa yang berlaku sekarang ni. Ada yang benda menarik. Sebab apa? Kita akan ikutkan. Okay, kita akan pergi dulu kat mana yang pagi tadi kita sampai. Kat pagi tadi Zul tinggalkan price berada di kawasan ini. Hanya candle ini aja masih dalam. So candle ni belum ada.
So kita masih dalam kawasan ni. So very good untuk tempoh pagi tadi hingga ke malam ni. Kita tengok pergerakan market dah pun break main trend line, which is very good. Macam cakap, kita perlu break kita punya resistance, dan juga yang penting sekali ialah kita perlu break trend line ini, which is trend line ini menentukan pergerakan price lebih bullish. So now apa yang perlu kita tunggu ialah sekarang ialah jam hampir pukul 6.40. So apa yang perlu tunggu ialah kita perlu confirmation bahawa candle ini, right, candle yang hijau ini perlulah close, barnya mestilah close atas pada ni. So which is itu yang Dor harapkan, which is kalau itu berlaku, kita akan tengoklah akan berlaku sikit kenaikan dan mungkin ada rebound. So kat mana kawasan buy, kita akan beli kawasan buy di kawasan ini, which is itulah kiranya price berlaku. So ada dua expected apa yang price akan buat. Pertama, price break sini, confirmation ni adalah bila candle ni break kat close atas ni pukul 8 nanti, dan bila bar baru, candle baru naik, kita akan tengoklah price tu akan naik ke atas sikit untuk break kita punya higher low, and then lepas tu mungkin kita akan ada sedikit rebound situ, dan rebound itulah di kawasan kita beli. So siapa yang nak beli bolehlah tunggu di kawasan ni, tapi make sure kita kena tunggu candle ni tutup dulu, kemudian kita biar dia naik atas, dan kita tunggu rebound ke bawah, which is kat sinilah kawasan untuk kita buy. Which is mungkin pagi besok atau besok kita akan tengoklah perkara ni akan berlaku, ataupun kalau perkara ni tak berlaku, apa yang senario yang kedua yang Zul nak tengok adalah kita akan buat head and shoulder. Head and shoulder tu very very good lah. So Zul akan tunjukkan apa yang akan berlaku sekiranya price gagal untuk break trend line ni. So macam kita tengok sekarang adalah price masih lagi dalam percubaan to break, dan price belum close. So apa yang expected, sekiranya berlaku seperti ini, so another rejection. So bila rejection tu, apa yang kita akan tunggu, kita akan tunggu next bound ke bawah, which is macam cakap, kita akan possible kita akan ada head and shoulder. So mana head and shoulder zone ialah ini, kita ada left shoulder, head, dan kita akan buat right shoulder. So right shoulder ni adalah peluang untuk kita buy, which is kat manakah head shoulder. So macam video sebelum-sebelum ni Zul dah ajar macam mana nak tarik head and shoulder. So which is kita akan cari support dia, which is kita tengok kalau gagal ini, so kita tarik swing high, twin swing low to swing high. So kita akan dapat macam cakap, kita Fibonacci antara 0.6 dan 0.7, ini tak golden packet. So kita akan ambil draw rectangle. So kita akan guna rectangle ni sebagai kita punya petanda untuk itulah kawasan support kita, which is bila price sampai hampir di kawasan ini. Okey, sekiranya gagal break ini, so kita akan tengoklah retest untuk ke sini, untuk completekan kita punya right shoulder, dan kat sini kita boleh buy lah, which is siapa nak buy boleh buy kat sini, dan kita tunggu lepas untuk retest ini. Dan sekiranya ini adalah lebih bagus lah, lebih bagus untuk market buat. Sebab apa, kita dah stock RSI dah pun overbought. So untuk lebih price pergi further ke atas amat susah untuk price break untuk malam ini. So apa yang Zul expected akan berlaku ialah senario yang pertama ialah Zul harap apa yang adalah head and shoulder, ataupun senario kedua kita akan terus break ke atas. Jadi kalau break ke atas mungkin kita tak break tinggi sangat. So apa yang Zul harapkan lebih kepada dia akan bounce balik ke bawah dulu, and then buat head and shoulder, kemudian barulah meneruskan ke atas. Which is very kita tengok very weak. Sebab apa dekat price ni susah untuk break ni? Sebab apa? Yang pertama, kita ada stock RSI. So stock RSI dah pun overbought. So tengok price tak lebih pada tinggi. So mungkin zoom up sikit. So RSI dah pun overbought. So tengok kat sini dah overbought. So mesti apa yang akan berlaku ialah price akan jatuh sedikit. So mesti ada jatuh sedikit ataupun jatuh banyak, itu terpulang ke market. Nanti kita akan tengok apa yang berlaku. Kita hanya boleh monitor saja. And then apa yang Zul nak harapkan berlaku ialah head and shoulder. Okay, apa yang Zul harapkan, apa yang berlaku, kita buat head and shoulder, and then kemudian kita ni kalau kawasan buy lah, next buy. So macam cakap, kita ada dua potential untuk buy sekarang ni, sama ada potential head and shoulder. Kalau head and shoulder, so inilah kawasan buy anda. So anda boleh beli antara 32.5k. okay, antara 32. Alright, Zul akan zoom in. Zul akan buat balik Fibonacci untuk anda tengoklah price tu lebih jelas. Okay, sekarang Zul akan zoom in. So kat mana price dia antara 32.5k ke 33 ataupun 34 lah, which is very good lah. Anda boleh letak kalau anda tak nak terlepas, boleh hanya letak je buy limit dekat 34, which is kalau 34 tu confirm hit,
which is kalau nak bawah lagi 38. So which is kalau Zul pun Zul akan letak almost 38 lah, which is Zul tak nak miss out buy, takut dia hanya touch sedikit saja. So which is kalau 34 tu confirm lah. So Zul amat recommend kan, kalau untuk Zul akan letak buy limit dekat 34. So which is untuk malam ni mungkin Zul akan set sebelum tidur, and Zul akan set buy limit tu dekat 34, which is kalau gagal break ini, dan kita tengok lah, kan tengok bar pun dah tunjukkan week kan dah, susah nak break. Sebab apa tu cakap, kita RSI dah overbought. So which is kita perlu tunggu RSI ke bawah sikit. Bila berlaku ke bawah, apa yang kita tengok, price ni kembali balik ke bawah, which is sama ada sampai ke sini atau tidak, itu tak pasti. Sebab apa, kita ada satu lagi minor support kat atas. Dia akan tunjukkan ke mana support tu. Alright, so mana support adalah kita ikutkan, kita ambil Fibonacci. Alright, so ini kita ambil ini swing low to swing high to possible price boleh saja hanya bounce sampai ke bawah ini aja. Kalau bounce bawah ni, so maknanya kita tak akan berlaku kena punya head shoulder. So ini adalah another support, minor support lah, which is Zul tak galakkan untuk buy kat sini. Which is kalau kita terlepas sini, kita tunggu biarkan je price tu mungkin berlaku bounce sikit ke bawah, dan kita tengok RSI pun jatuh sedikit, kemudian regain balik. Bila regain tu kita tengoklah breakout yang lain ni, so kita biarkan dia naik atas. So kita akan tunggu next retest kemudian ni. Sebab apa, kita akan dapat tarik Fibonacci swing high tu, kita akan tarik Fibonacci time tu, swing high to swing low. So kita akan dapat almost lebih kurang support kita dekat sini. So inilah kawasan buy kita. So which is kawasan buy ni masih belum lagi, kita tengok apa dalam market tu, apa yang cakap senario-senario yang akan berlaku, which is itulah expected yang berlaku, which is apa yang lebih better tu harap adalah berlaku head and shoulder. Kalau tak berlaku head and shoulder, kita perlu tengok lah price kena buat rebound sedikit ke minor support ini, kemudian break ke atas, and then kita biar ke atas, and then kita tengok retest balik, and then kita tunggu buy di kawasan ni, which is di manakah kawasan exactly. So kita tak dapat nak bagi tahu lagi. Sebab apa, kita perlu tengok price apa yang akan buat esok tempoh hari ni. So apa yang main utama untuk BTC kita tengok adalah, kita tengok macam mana candle ni bereaksi, sama ada malam nanti pukul 8 dia malam ni ke pagi besok, sama dia break atas sini atau tidak. And then kalau gagal juga, kita akan tengoklah price ni akan bounce ke sini ataupun lebih ke bawah, almost ke sini lah, which is macam cakap, kita akan tunggu buy di kawasan 34k, which is siapa nak buy BTC bolehlah tunggu di kawasan 34k. And then kalau price tak turun bawah, kita akan tunggulah di kawasan atas ni, which is kat mana, kita tunggu dulu price naik atas, dan barulah kita buy. So which is itu untuk BTC. So yang ni untuk falling channel, so boleh buang dah, kita dah tak monitor untuk falling channel. So apa yang kita nak monitor sekarang ialah trendline yang ini, trendline yang penting, iaitu trendline yang tengah ini. Very important trendline untuk kita. Sebab apa, kita dah bertouch banyak kali, 1 touch fail, 2 touch fail, 3 touch fail. So kita tengok 4 kali touch, adakah fail lagi? Kalau fail lagi, kita akan tunggu buy di sini, and then another test, kita tengoklah macam mana pergerakan price. Ataupun kalau worst case lagi, mungkin ni and then bounce balik ke bawah, which is kita ingat kita still ada trendline yang bawah ini yang masih baru sekali touch, which is kalau boleh je price ni buat fail, and then tak buat hand shoulder, jatuh lagi ke sampai ini. So which is tak ada masalah, kita buy dulu kat sini, which is kalau price jatuh lagi di kawasan bawah ni, so kita beli lagi untuk kita top up lagi untuk BTC, which is macam cakap, kita beli asset. So kalau kita beli asset, hilang value tak apa, jangan bilang asset. Sebab apa, kalau hilang asset, nanti kita tak dapat balik value. So which is macam cakap, janganlah trade pakai leverage, pakailah dollar cost average macam tu selalu buat. Kita buy and hold. So buy and hold really good strategy lah untuk anda dalam guna kripto. So guys, itu aja untuk BTC. So let's go, kita pergi ke another coin. So which is kita akan cover sikit main coin. So which is Ethereum. So Ethereum sekarang very weak, untuk fundamental pun very weak. Sebab macam kita tahu, Ethereum 2.0 ditangguhkan hinggalah tahun 2023 ataupun 2022. tu very fundamental untuk Ethereum tak apa bagus lah, which is kita tengok kemungkinan besar Ethereum akan bermain sideways, lambat untuk regain. Sebab apa, dia punya fundamental dah drop lah, which is untuk Ethereum ramai yang tunggu dalam bulan 8 ni untuk Ethereum 2.0, tapi disebabkan ada masalah sikit dengan Ethereum dia punya company, yang dia punya pekerja apa semua tu, and then
dia orang decide Ethereum 2.0 akan release almost pada tahun 2022 ataupun 2023, which is lambat lagi lah, which is itu akan efek Ethereum sikit, kita tengok lah. And then fee Ethereum pun agak mahal, so which is kita tengok apa yang akan berlaku kat Ethereum adalah Ethereum akan membuat sedikit kenaikan yang lambat lah, pergerakan yang lambat. And then sebab tu lah tengok tahu apa BTC sekarang naik, sebab apa, ramai orang tertempu ke BTC. So let's go untuk yang Ethereum, apa yang tu nak nampak dalam berlaku. Still sama, price sekarang buat throwback, so which is kalau throwback kita nampak kat atas, siapa nak beli Ethereum, inilah kawasan very good position untuk buy. So price sekarang adalah 2,500, consider boleh good, consider good buy. Sebab apa, dekat dengan kawasan support. Untuk long term Ethereum very good. Kita boleh lagi tengok price naik hampir 34, which is price target ini pun sama. So which is cakap kalau BTC kuat, and then Ethereum pun harga altcoin lain pun akan naik lah. Cuma sekarang sebab semua tertumpu ke BTC, so which is Ethereum akan naik dengan slow lah, very slow, tak macam ada pergerakan yang besar sebelum-sebelum ni. So let's go pergi ke BNB. So apa BNB yang dah berlaku, macam cakap kita ada opening, kita ada descending broadening wedge, which is ini adalah pattern bullish, very bullish pattern. So apa yang tengok adalah price ni targetnya tak banyak, which is kalau break ke atas almost hanya sampai kawasan ni je. So ni which is tak masalah, sebab apa, kita ada lagi satu target yang besar, itu inverser head and shoulder kita, which is yang ini, yang biru ini. So adalah daripada ukuran head tu, kita masihlah price masih dalam perjalanan untuk kita punya 58. So siapa nak buy BTC kat sini bukanlah kawasan good position untuk buy, sebab good position buy macam cakap adalah price mestilah berada di kawasan support bawah ini. So kawasan support ni, which is siapa nak beli BTC boleh, BNB boleh je beli BNB, tak masalah. Tapi kalau anda beli sekarang ni, anda kena expect lah bahawa price tu masih boleh jatuh ke kawasan ni balik, which is kalau jatuh kawasan ni anda boleh dapat harga murah. Which is kalau anda beli kat sini and then price naik ke atas, anda untung lah, which is profit untuk anda punya BNB. Which is untuk long term tak masalah. Long term BNB kalau beli harga 300 ni very sangat lah, kata berbaloi lah. Kalau anda nak beli dalam kuantiti banyak, BNB untuk price ni pun amat berbaloi. Sebab apa, kita tahu all time high BNB adalah di kawasan hampir 700, and then kita tahu BNB adalah under Binance, and Binance platform exchange yang very strong lah, which is price dia sentiasa dalam long term sentiasa melakukan kenaikan. Which is macam ni kan, kalau BTC naik, so kita tengok lah BNB akan melakukan kenaikan, cuma kenaikan tu slow sikit sebab habis apa, sekarang market lebih tertumpu kepada BTC. So another coin, altcoin yang anda perlu adalah untuk wajib anda ada, sebab Cardano, which is very good project dengan anda. Sebab apa, Cardano is smart contract is coming soon. Smart contract yang rasa dalam bulan 8. So which is kalau ada smart contract tu, kita tengoklah price akan mencanak naik. Which is kalau pun nak beri, sama dekat macam untuk BNB. So price dia dalam keadaan kata dalam kawasan tengah untuk support, main resistance dan main support, which is kalau anda nak beli untuk long term boleh galakkan beli kat kawasan ni, just masuk dan buy. Sebab apa, untuk long term very good. Tapi kalau untuk short term, kita tengok mungkin price tu ada berlaku ke bawah ni. Tapi apa yang tengok ialah kita ada pattern ini yang sudah monitor yang buat ini adalah pattern ascending triangle, which is price untuk break ke atas adalah lebih tinggi berbanding ke bawah, which is kalau anda beli kat sini consider good buy. Sebab apa, kita dekat dengan trend line ini, tu trend line kenaikan. So which is cakap, siapa nak beli ada very good position untuk buy, boleh je buy. Tapi kena anda ingat, bila anda buy sini expected harga masih boleh jatuh bawah. So bila jatuh bawah jangan takut, biar saja, tak ada masalah. Kalau dia jatuh bawah lagi, anda grab lagi peluang untuk beli, which is anda hold saja aset tu. Sebab apa, aset alamat penting. Kalau harga jatuh, which is anda hanya hilang value, tapi aset anda tak hilang, which is very good lah. And then anda boleh dapat lagi aset yang lebih harga murah, anda boleh top up lagi kat sini. Untuk long term amatlah berbaloi untuk ada, which is another coin yang kalau anda berminat untuk beli untuk simpan long term, adalah salah satunya lah. Selain tu Ethereum, BNB ada. And then another coin lagi yang Zul recommendkan adalah Matic. But Matic pun sama macam lebih kurang ada, which is very good platform, still under Ethereum juga, which is orang kata ada Matic, Polkadot, Solana, semua ni adalah antara pesaing untuk Ethereum. Which is sekarang Ethereum ada efek dia punya fee, dan dengan Ethereum 2.0 pun dah gagal untuk dilaksanakan tahun ni, which is kita ditunda 2022
22 dan 23, which is kita tengoklah yang ada Matic, Solana dan platform ni akan naik lah, which is dia akan menggantikan Ethereum, which is selagi Ethereum gagal untuk fix dia punya fee tu, tengoklah Matic, Cardano, lagi apa lagi, Solana, dan selagi apa lagi, lupa satu lagi, Pancake bukan Pancake, ada satu lagi lupa, tapi yang make sure adalah Polkadot, Matic, Cardano dan Solana very good untuk anda pegang. So which is apa yang Zul recommendkan, anda boleh beli ADA dengan Matic, sebab apa, harga dia masih below $2, which is dalam $1 lebih, still afford untuk kita beli dalam kuantiti yang banyak. So ini untuk Matic, kat mana price sekarang, kita berada di dalam kawasan kita ada dalam di kawasan ini, kawasan Zul akan buang yang ni, yang kecil ni. Kita akan lebih monitor yang besar ni, which is kita ada symmetrical triangle, which is symmetrical triangle ni adalah price-nya masuk dari bawah. So bila masuk di bawah, untuk dia break ke atas adalah lebih tinggi, almost dalam 68%, untuk break ke atas adalah lebih tinggi, which is kalau anda buy kat sini very good position. Sebab apa, kita ada dekat dengan minor support dan major support, which is kalau beli lah $1.4, which is anda tahu kita ada all time high tinggi lah 2.7, so break adalah break lebih ke atas. Jadi kalau break ke atas, kita tengoklah most beli kita akan dapat $3 ataupun $4, which is untuk long term very bagus untuk anda holding Matic. So another coin lagi yang Zul recommendkan untuk beli adalah Polkadot. So Polkadot agak mahal sikit, almost satu coin adalah dalam $24, which is Polkadot adalah very good position untuk buy juga, sebab apa, masih lagi berhampiran dengan kawasan support. So macam ni dekat very good position buat buy, tak apa. Inilah untuk kalau long term very good, tapi kalau anda nak buat dollar cost average, Zul tak recommendkan masuk inilah dollar cost average. Anda perlu lagi sharp entry. So Zul pun menunggu sharp entry untuk BTC sebabnya, sebab Zul kalau BTC untuk dollar cost average macam cakap, kita boleh pergi ke inilah macam 34 tadi Zul recommendkan, 34 tu kita boleh buat dollar cost average. Tapi kalau untuk long term very good position lah untuk buy mana-mana price yang berada di dalam kawasan bawah orange ni, antara 2,626,000 ke 35,000 adalah position good untuk collect Bitcoin lah. Wherever price dalam kawasan ni anda boleh belilah, tak perlu anda tengok chart, anda beli saja, which is anda boleh accumulate banyak lah untuk harga yang murah, which is harga BTC termahal adalah 65k. So guys, rasa itu aja untuk malam ni. Dan sebelum Zul akhiri Zul punya analisis untuk malam ni, apa yang Zul nak highlightkan, ada 2-3 perkara yang Zul highlightkan. Yang pertama, siapa yang masih belum lagi follow Zul di Facebook, so bolehlah follow di Facebook. Sebab apa, di Facebook Zul akan ada update Zul punya chart. Contohnya macam ini, Zul ada update potential apa-apa yang berlaku di chart. Contohnya kalau Zul liris pukul 8 malam ni, so apa yang berlaku pukul 10 ke 12 Zul akan screenshot dan Zul share sini lah. So anda boleh dapat info-info terkini di Facebook Zul. And then kepada yang newbie yang ingin belajar cara untuk gunakan TradingView dan Binance, so Zul recommendkan anda pergi ke YouTube, anda cari Mahir Saham. So kalau siapa yang dalam ni dia kenal lah Mahir Saham ni, so anda pergi ke channel dia dan anda akan nampak tutorial TradingView kat sini. Anda tekan playlist, so akan tunggulah tutorial TradingView. So anda boleh pergi belajar kat sini lah, which is Zul rasa lebih bagus anda pergi sini, sebab pun dia dah buat hampir 21, which is very good lah. Mesti kalau Zul pun tak memang kesuntukan masa untuk buat semua ni, which is ini still orang kita kata kita punya orang tempatan, orang Malaysia, cuba boleh support kita punya YouTuber tempatan. So anda boleh pergi ke Mahir Saham dan cari tutorial TradingView di dalam playlist. So anda boleh belajar lah. Untuk siapa yang masih new nak belajar TradingView untuk charting, anda boleh ke ni. Kemudian sekiranya anda berminat untuk berbeli dalam kripto, anda nak beli coin, siapa yang masih belum ada Binance, anda boleh recommendkan untuk anda pergi cari ni Simple Investor. So Simple Investor Daus DK ni anda pergi, sama juga anda pergi ke playlist dan anda cari Binance tutorial and feature, which is very good lah. Kata brother ni dibuat
dia memang channel dia kata main kepada Binance lah, penggunaan Binance. So apa-apa saja nak tahu application Binance boleh tengok kat dia lah, which is sometimes pun Zul refer kat dia jugalah, which is tengok video-video dia untuk guna Binance, which is Zul Binance tak lah sangat, Zul hanya untuk buy dan entry je. Zul aplikasi lain Zul tak pakai lah, asset Zul pakai untuk staking aja. So very good lah. Ini adalah satu yang bagus untuk experience untuk Binance. So which is siapa yang newbie nak belajar boleh pergi yang pertama ke Mahir Saham, boleh cari tutorial TradingView dan Simple Investor dah sedikit untuk Binance lah, which is very good untuk siapa nak belajar yang newbie. So which is untuk Zul memang tak sempat lagi, memang tak sempat nak buat video tu sebab Zul memang suka suntukan masa, which is ke depan mungkin Zul akan buat video sendiri. Tapi untuk masa sekarang, siapa yang newbie bolehlah pergi untuk belajar cara TradingView dan Binance. And then sekiranya anda berminat untuk buka akaun daftar di Binance, so bolehlah guna link Zul kat sini. So di Zul punya video, setiap video description ada kat sini. Okay, Zul punya Binance punya reference, so anda boleh pakai dia punya rule. Then kalau nak buat payment method, Zul amatlah galakkan pakai BitPay. Dan anda boleh register BitPay ni, dan anda register semua anda, dan nanti BitPay akan hantar kad lah, satu kad, dan nanti itulah salah satu kita guna untuk deposit kita dalam Binance. And then kat bawah tu ada punya Facebook, so boleh juga klik Facebook untuk follow Zul punya Facebook. Dan itu Zul rasa itu aja untuk malam ni. Zul rasa tak ada banyak yang nak dikembangkan. So akan recap last kali apa yang berlaku di BTC. So kita tengok macam mana price ini, sama ada break atau tidak. Kalau ada break, kita akan tunggu dia naik atas dulu, ada tunggu next bound, ataupun kiranya gagal lagi, kita akan tunggulah head and shoulder, which is mana yang berlaku dulu tu tak pasti. Tapi apa yang penting, kita nak tengok macam manalah candle yang pukul 8 nanti buka, sama ada berjaya atau tidak. So tengoklah sampai pagi besok, Zul akan buat review balik, kita akan tengok. So most probably apa yang Zul pasti takkan berjaya untuk break ni, which is probably percentage untuk gagal untuk berjaya break ke atas tu tipis lah. Sebab apa? Kita macam cakap, kita ada stock RSI dah overbought, so which is price kemungkinan akan jatuh balik. Dan inilah position buy, dan Zul akan buat buy limit dekat 34k untuk next buy Zul. So siapa nak follow boleh follow, which is macam cakap, whatever you take in on your risk. So Zul buat ni adalah untuk Zul, which is Zul pun masuk di 34k, which is kalau jatuh bawah lagi tak masalah, Zul akan accumulate more lah untuk BTC. So itu saja untuk malam ni. So guys, sebelum Zul hari tamat video malam ni, so please like, please subscribe untuk tengok lebih banyak video-video Zul di masa depan. So guys, jumpa lagi untuk review pagi esok. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.